Selamat pagi guys. Hari ini kita berada di kolam 10R dekat Kelang Papah bersama geng-geng DSD. Kita komplot. Ini tak bawa pin kan? Bawa apa ya? Kita layan kerapu. Kita balik kampung siapa ni? Kamu Zaid. Kampung Popo. Ha, ikan makan kat sana Aku tahu kamu ikan makan kat mana. Kita tak ambil kemam ke apa ya? Wish.
Lapu. Lapu. Oh, dia buang balik lah. So guys, SP kan. Ini. Tolong kesangkut ni. Oh. Makan dah. Hah? Tahu ah. Kesangkut. Sialah. Angkut apa ni? Ha? Sialah. Oi. Sialah. Betul. Betul. Sialah. Betul.
Kita selamat. Makan oh. Tangkut apa? Tangkut dia. Tahu. Wah, dah ambil kecil lah. Apa? Cepat. Mantap. Wih. Mami. Tak buat besar. Apa? Oh. Tak boleh. Ini tapi saja ukir dah dalam masuk tak lagi dia mati. Apa? Kita mau mampukan. Ni kan tukar kan? Oh, pakai player ni tegak kan? Ha? Sekejap ambil gambar. Kat mana handphone? Kau tak ada handphone? Okey handphone kau? Okey lah. Oi, handphone. Handphone? Oi, handphone. Handphone kau tak okey tu. Apa? Handphone ni, Mawi. Ada handphone? Tak ada. Alamak. Yang mau melintang lah tu eh. Pegang lah ikan tu. Macam mana pegang? Ha. Sini. Aku nak tengok sama orang ni. Tiga orang aku ambil kan ni. Meletup eh. Macam main mercon lah oi. Let's go. Woohoo. Mandi daripada pokang tu ni. Lagi bau.
Tu lah, lepas dia dia je. Kat rumah pagar lah. Mancing ke apa, Bo? Dia letak ke apa? Dia letak je. Dia letak ni, benda ni. Tak lah. Tidak. Lagi je. Air pun main. Saya tadi lagi bu. Alamak. Kena aku tu. Bang, sini. Layan. Depan ni ada harmau. Siap. Tambah. Mantap. Alah. Aduh. Bau nak buat jenguk ni. Aku punya.